ke page spot. Okey, sebelum masuk, kita kena scan dulu. Okey, dah scan dah. And then kita kena sanitize tangan. Okey. Yuk. Kita ada brand kategori 2 helai 100 sahaja. 2 helai 100 boleh campur. Antaranya kain cotton dengan kain jersey. Okey. Jom ikut saya. Tengok ni. Okey, yang ni pula seluar pendek kategori sehelai 97 30 sen. Kita ada banyak color lah dekat sini. And then jom ikut saya pergi. Okey, kalau ada kat sini pula bahagian jersey player. Kalau ini kita ada dua jenis. Antaranya jenis cutting dan ada jenis loose lah. Okey, bahagian kain jersey ni, jersey player ni kita ada dua jenis, cutting dengan loose. Dan setiap baju ni kita ada nombor siri tau, yang pastinya original. Okey, yang pastinya original. Korang jangan lupa datang kat Prestige Sport Melaka. Assalamualaikum. Okay, so sekarang kita berada di bahagian tebak sandal. Okay, so mari ikut saya. Okay, so bahagian sini kita ada untuk slipper, ada untuk woman dan juga man. Okay, okay, so yang ini pula kita ada bahagian untuk man sandal bermacam design dan juga corak yang ada. Okay, belah kanan saya pula ada bahagian untuk woman, bermacam pilihan dan juga design yang ada. Okay, so boleh grab kita punya sandal Teva bermula harga RM99 sahaja. Hello. Okey, sekarang kita berada di Manis. Ini adalah untuk bahagian man. Untuk bahagian man. And then belah kanan saya untuk bahagian woman pula. Okay. Untuk awet yang cantik ke girlfriend korang boleh je kat sini. Ini pula untuk core Indo dengan trail. Mana yang macam nak bersukan dan nak panjat gunung ke hati saya tu, ini. Tada! Okey, jom kita pergi ke situ. Cepat. Okey, ini bahagian loto 350. So bolehlah kita dating hari Isnin, Selasa, Rabu. Kau nampak tak? 350. So korang boleh beli je 6 helai hanya 100 sahaja. Jom. Ni untuk ni lah kalau baju budak untuk bakal-bakal kita ke nanti junior-junior kita. Boleh saja. Kalau nak untuk AC, tada! Ni semua ni apparel untuk AC. Kat sini ada untuk woman, man, short, yang sport bra. Ini semua ada. So bolehlah datang ke Prestige Sport 3637. Kalau yang rakam. Hai, sekarang kita dekat bahagian loto. Okey, dekat belakang saya ni baju berkola loto 3 helai 100 saja. Kita ada bermacam-macam color ada lagi. And then jom ikut saya. Kita pergi dekat bahagian kasut bola loto. Kita ada kasut bola dewasa dengan kanak-kanak lah. Dengan kanak-kanak. Jangan risau, semua ada diskaun. Datang je ke outlet kami. Hello deh. Hai korang. Yang mana yang tak boleh datang ke outlet kami, jangan risau. Kita ada buat online personal shopper, pembelian 150 ke atas, free postage. Okey? Ini contoh katalog kedai kami. Okey, yang mana nak datang ke outlet kami, boleh datang ke Prestige Sport Melaka.